Salam kawan-kawan, kali ini saya membawa satu video berkenaan dengan perjalanan kami daripada Bandaraya Miri ke Bandaraya Kuching. Namun sebelum itu kawan-kawan, saya mohon pertimbangan kawan-kawan untuk membantu saya untuk subscribe channel ini, YouTube channel, dan share juga kepada kawan-kawan yang lain. Kod video yang saya bawa dalam channel ini boleh menjadi punca hiburan dan maklumat kepada kawan-kawan semua. Perjalanan kali ini kawan-kawan kita menggunakan penerbangan kapal terbang ya, daripada Bandaraya Miri ke Bandaraya Kuching. So sekarang ini kita sedang menunggu giliran untuk menyimpan bagasi kita ke dalam kaunter, tapi kaunter belum buka lagi, so kita sedang menunggu kaunter dibuka untuk kita memasukkan bagasi kita sebelum kita memulakan penerbangan. So memandangkan penerbangan kami masih lagi berbaki beberapa ketika, so kami mengambil peluang ini untuk makan makanan ringan di kaunter ini. So sementara menunggu jam kami cukup untuk masuk ke bilik menunggu. Sekarang kita sedang beredar ke bilik menunggu karena memandangkan ramai yang menggunakan kapal terbang kali ini. So kita mengambil keputusan untuk masuk awal karena banyak juga proses pemeriksaan yang perlu kita lalui sebelum kita sampai di bilik menunggu nanti. Sekarang kawan-kawan kita tengah berbaris menunggu giliran masing-masing untuk masuk ke dalam kapal terbang. So, seperti saya kata tadi, memang ramai menggunakan kapal terbang kali ini karena ini masih baru selepas cuti perayaan. So sudah semestinya ramai yang akan balik ke tempat kerja masing-masing. So beginilah keadaan di luar terminal lapangan terbang Miri ya kawan-kawan. So yang kita lihat sekarang ini merupakan tempat menunggu ataupun tempat parking kapal terbang yang ke pedalaman negeri Sarawak seperti Baru, Marudi yang menggunakan kapal terbang kecil. So kapal terbang yang menggunakan yang besar akan menggunakan Aerobridge ini. So kali ini kita akan pergi ke Kuching menggunakan penerbangan Asia ya. So merupakan satu daripada serikat penerbangan yang ada di Miri sini. Sekarang kawan-kawan kita sudah berada dalam kapal terbang. Kita sudah bersedia untuk take off dan kapal terbang ini sudah berada
income ya kawan-kawan. So kebanyakan kawasan ini merupakan kawasan pertanian ya sebelum ini. So sedikit sebanyak kawasan-kawasan pertanian ini telah dimakan oleh pembangunan yang pesat di Bandaraya Miri ini dengan ramai orang. So sudah semestinya kalau ramai orang datang ke Miri, sudah semestinya banyak juga kawasan-kawasan baru, perumahan baru yang dibina. Apa yang kita lihat sekarang ini merupakan Laut Cina Selatan ya. Kalau kita datang daripada semenanjung Malaysia, kita akan dapat lihat pelantah-pelantah minyak, tetapi kita ini menuju ke selatan karena kita ke Kuching, so kita tidak akan melihat pelantah-pelantah minyak di lautan Cina Selatan itu. Lapangan terbang Kuching ya kawan-kawan. So ini merupakan kepulauan yang kecil yang tumbuh di kola-kola sungai di kawasan ini. So kemungkinan terdapat 3 buah kola sungai yang berada di sini. So satu daripadanya merupakan kola Sungai Sarawak, kola Sungai Sabangan, dan juga kola Sungai Tangsadong. So beginilah kepulauan kecil yang terbentuk disebabkan oleh pemendapan tanah yang dibawa daripada hulu sungai ini. So, sudah semestinya kawasan ini merupakan kawasan yang subur dan juga pepaya ya. Kita dapat melihat dari atas ini perjalanan sungai-sungai ini sangat berliku ya kawan-kawan. So, akan membentuk kepulauan kecil yang ini kalau kita sambungkan akan memakan peruntukan yang banyak untuk kita sambungkan setiap ini, karena kita terpaksa membina jembatan untuk menghubungkan kepulauan ini. Tetapi pada masa akan datang sudah semestinya tempat ini menjadi tumpuan untuk pertanian dan sebagainya. So kita dapat lihat kawasan Bandaraya Kuching daripada atas ini, dari sini ya kawan-kawan. So kita dapat lihat pembentukan perjalanan sungai-sungai yang ada di kawasan ini sangat berliku ya kawan-kawan.
cancel. So karena kapal terbang yang digunakan oleh pihak tentara merupakan kapal terbang yang kecil, so mereka tidaklah memerlukan landasan yang begitu panjang, tetapi mereka berkongsi kawasan ini bagi menggunakan operasi penerbangan di sini. So lapangan terbang Antarabangsa Kuching ini juga agak besar ya kawan-kawan, kalau tidak dipahamkan panjang landasan ini adalah 3.200 meter panjangnya. So dia boleh tempat pendaratan kapal terbang yang lebih besar yang digunakan untuk penerbangan antarabangsa yang lain. So kita menghampiri terminal lapangan terbang Antarabangsa Kuching ya kawan-kawan. Kita dapat lihat kapal terbang lain juga ada di aero bridge yang lain. Kini kita telah keluar daripada kapal terbang tadi, masuk ke terminal lapangan terbang Antarabangsa Kuching melalui aero bridge ini. Ya, sudah ramai juga penumpang yang sedang menunggu penerbangan ini untuk ke destinasi masing-masing. Ya, so ini kita sudah berada di dalam terminal lapangan terbang Antarabangsa Kuching. So, terminal ini agak lebih besar berbanding terminal di Miri tadi, karena dia merupakan taraf antarabangsa ya kawan-kawan. So, sudah semestinya banyaklah pendaratan pelepasan kapal terbang yang berlaku setiap hari di kawasan ini. So sekarang ini kita ke ruang menunggu bagasi. Kita ada dua courier yang digunakan untuk menunggu bagasi-bagasi yang dibawa daripada kapal terbang tadi. Inilah keadaan di luar terminal lapangan terbang Kuching ya kawan-kawan. Agak besar dan juga agak sibuk dengan kendaraan datang dan pergi untuk mengambil penumpang masing-masing. So kebanyakannya juga ada yang mengambil secara marah untuk ambil, ataupun kawan-kawan ataupun menggunakan Grab. So untuk kami pada kali ini kami menggunakan Grab, lebih mudah dan lebih selesa ya, rather than kita mengganggu sanak saudara atau kawan-kawan untuk datang ambil kita di lapangan terbang ini. So, kita ambil keputusan untuk ambil Grab dan kita menunggu Grab dalam 7
8 menit. Nó Riven Hotel. Bên bên này tôi dạy BE. Akhirnya Grab yang ditunggu telah pun sampai, dan sekarang ini kami telah berada di dalam kendaraan Grab ini untuk menuju ke destinasi seterusnya, yaitu hotel penginapan kami pada malam ini nanti. Di depan itu merupakan satu hotel baru yang baru dilancarkan di Kuching sini ya kawan-kawan. Hotel ini diberi nama Raya Hotel. So perjalanan kita ke hotel akan mengambil masa dalam 20 menit ya kawan-kawan daripada lapangan terbang ini. Ini dalam keadaan jalan yang tidak sesak ya, tapi kalau kita melalui jalan ini nanti sesak, so sudah semestinya kita akan mengambil masa yang agak lama. Tapi memandangkan sekolah masih cuti dan banyak juga kawan-kawan kita yang masih beraya, masih bercuti, so nampak gayanya jalan ini tidak begitu sesak, so mungkin kita akan mengambil masa dalam 20 ke 30 menit saja untuk sampai ke hotel. So sebenarnya ya kawan-kawan, lapangan terbang Kuching ini tidak jauh dari pusat bandaraya Kuching. Karena kalau sebelum ini sudah semestinya lapangan terbang ini jauh, tetapi disebabkan oleh pembangunan yang begitu pesat di kawasan sekitar lapangan terbang ini, so menyebabkan lapangan terbang ini seakan-akan berada di tengah-tengah pusat bandaraya Kuching ini. Sama juga macam lapangan terbang Miri sebelum ini dulu, memang lapangan terbang itu juga agak jauh daripada bandar, tetapi sekarang ini seakan-akan lapangan terbang itu juga berada di tengah-tengah Bandaraya Miri disebabkan oleh kepesatan pembangunan di sekitar lapangan terbang tersebut. So seperti yang kita dapat lihat di sekitar perjalanan ini, memang kita dapat lihat pembangunan di kawasan Miri ini, Kuching ini agak pesat. Kita dapat lihat bangunan tinggi-tinggi di sepanjang jalan ini dan pusat-pusat komersial baru yang
menggantikan hutan yang berada di sini sebelum ini dulu. So sudah semestinya kehidupan di bandaraya ini memang agak stressful ya kawan-kawan, karena disebabkan oleh pembangunan di sekitar, terutamanya kawasan-kawasan perumahan yang lama seperti yang kita lihat di kawasan ini merupakan adalah kawasan disebut Kenyalang Park sebelum ini. So dulu kawasan ini merupakan kawasan hijau, tetapi setelah pembangunan mengambil alih, so kawasan hijau ini telah bertukar menjadi hutan batu ya, dengan bisinnya dan sebagainya. So, sudah semestinya kehidupan di tengah-tengah bandar ini tidak setentram sebelum ini. Sekarang kawan-kawan, kita telah memasuki pusat bandaraya Kuching. So kawasan ini ditabel oleh Dewan Bandaraya Kuching Utara ya kawan-kawan. Untuk maklumat kawan-kawan, so Bandaraya Kuching ini telah ditabel oleh dua pihak berkuasa tempatan. Di sebelah selatan yaitu di kawasan lapangan terbang tadi, kawasan ini diurus oleh Majlis Bandaraya Kuching Selatan, manakala di kawasan utara Kuching ini ditabir urus oleh Dewan Bandaraya Kuching Utara. So dengan sedemikian Kuching ini telah terbahagi kepada dua zon pengurusan oleh pihak berkuasa tempatan di sini. Seperti yang kawan-kawan dapat lihat di dalam video ini, Bandaraya Kuching ini untuk maklumat telah dinobatkan sebagai satu daripada bandaraya terbersih di ASEAN sini ya. So sudah semestinya sebagai rakyat Sarawak saya pun berbangga dengan pengistirafan masyarakat luar kepada keadaan kebersihan serta kemakmuran kehidupan di bandaraya di Sarawak sini secara khasnya dan Malaysia secara amnya. So kita pun telah menghampiri tempat yang dituju ya kawan-kawan. So bangunan yang tinggi dapat kita lihat tadi itu merupakan hotel yang kita akan tinggal pada malam ini. So di depan itu merupakan kawasan perumahan rakyat ya, yang kita dapat lihat perumahan bertingkat di Kuching sini. So kita akan masuk ke pekarangan hotel yang kita nak tinggal malam ini nanti. Sebelum itu ya kawan-kawan, jangan lupa untuk like, subscribe channel saya, Petro Channel, supaya channel ini lebih maju lagi. Oke, kita sudah pun sampai. Itu manajer hotel pun ada duduk sini sudah. Ini tempat kita rehat, duduk nanti. Ini bilik tidur, katilnya, tilamnya, dan ada TV kecil sini. Kita letak beg sini. Ada peti ais sejuk, peti ais kecil sini. Dan ada pakai bikin minuman dan iron sini ada, dan bilik air. Okey, boleh tahan juga. Ini bilik cukup besar dengan harga yang berpatutan juga. Okey, ini saja video ringkas saya tentang perjalanan
kami dari Miri ke Kucing pada kali ini. Kita akan sambung lagi. Jangan lupa untuk like, subscribe channel saya, Petrus Channel. Bye-bye.